1.3, kemudian masukkan 1/4 kap susu, kacau-kacau-kacau, masukkan 2 tablespoon tepung. Bekas yang lain. Garam sikit, 6 gram. Lepas tu ayatkan. Masukkan telur 2 biji. Lepas tu gaul-gaul-gaul-gaul. Masukkan susu. Masukkan mentega. Macam tu lah macam tu. Lepas tu wrap. Masuk dalam cilik. Okay, ni dah siap. Gelik sikit. Bagikan kepada dua. Tekan pada bulat. Ada. Dah tiap. Tutup dengan kain sama 1 jam. Lepas tu kuning telur, amni, sapukan ke atas permukaan. Make sure semua tempat kena lah. Masukkan oven, make sure oven dah panas. Bakar pada suhu 190 darjah Celsius. Ini dah 25 minit.